Hai Rebeang, lem chak so na siyang ko yang ni, sinan mo na. Ta na siyang na video mong sitirat na miya. Yan may taki, na yung dokumen ko, na nisip ka ito naman dokumen ko may ki print out ka gin, kumisuot na miya. Dagan na, daw na siyang misuot na. Niya, siya ba siya? Niya. Ya, yang ni kerja ni ya. Jeff bang ni sebab kat mana dong? Sekarang sebab kat mana pun soalnya semua. Yang ni jauh setiap hari, jauh. Yang ni sebab kat mana sekarang dia pun dah pusing kan musuh nak mana? Pusing kan dia cik orang ni. Dia cik bang ni dia train ni setiap hari, train. Tak kena ya bang mau ya, di mana orang ya? Anu, apple size tu mungkin apple size, ya. Tak kena ya, macam tu mana? Cable ni boleh ni, dekat sini. Dia nak main yang kecil kat tengah ni. Video nama nama jauh komen kau nak tu, arut nama ni kau udah. Like kadang-kadang baru channel ko subscribe kadang-kadang. Nisung gue sekarang pun mati lah.